di dalam neraka. Ini cerita ni akhirat. Nah. Kemudian diberi pakar dengan pakaian baju daripada kain yang sangat lembut, iaitu qatiran. Qatiran ni daripada minyak tar api neraka. Bila letak di tubuh orang puan ni, maka tercabutlah kulit dan daging sehingga nampak tulang. Kerana baju ni tersangat panas. Dia pun tepik menolong lah. Tepik menolong. Malaikat kata, dulu mu tak mu tepik menolong masa dalam dunia. Memapu keras dadang nak bertaubat, bakit pada masa mu rasa lah. Nampak? Ha, dulu kat bodoh, neraka sakit mu tak percaya. Nah, azab kubur kat gini mu tak tertanggung dan mu duduk galak kata sangat. Nah. Fazukul azaba bima kuntum takfurun. Nah, maka sekarang mu rasalah azab yang dulu mu tak percaya. Mu ingat main-main, neh. Ha. Oh, rata lah ni. Nak pergi Kuala Lumpur rata riti. Kuala Lumpur, Melaka, Johor Bahru, Kuantan ada. Ipoh. Nak. Ha. Nak bagian hiburan malam. Siang tak uka, kelab malam. Disko tak ada siang. Nampak? Nampak apa? Dia set ni tidur siang. Takkan nak joget siang cari makan kedaruh. Nak? Ha, malam. Dia panggil tempat-tempat mausiat disediakan perempuan-perempuan sundal. Perempuan jahat, tukang akak arok. GRO tu perempuan sundal. Kita minum air lal kedai kapung. Duduk seorang situ, amung. Tese kayu khamak dua. Gitu je. Hak cak ayam ni. Kalau hak lah ni masuk dalam bar, dalam lounge. Faham? Dia ada GRO. Iaitu teman sosial escort kita. Kita minum seorang. Anggir nombor 8. Meduk sini. Nampak? Dia ibu lah kita. Sembang gitu gini mengilai air dia. Kita bayar lah. Suka tak? Sukalah. Bukan muka tua. Muda-muda. Daripada China ada, Taiwan ada, Singapura ada, Melayu ada, India ada, Walengge. Layang kita tua dah 60, 70, dia duduk main, duduk pegang peha kita apa, tak suka. Nak? Sebab tu jangan tebang masuk, tambah balik dah masuk. Nah, lagi kita tak rajin rasa satu tebang, cuma nak kabar rakyat. Ha. Tapi bukan aku gidau, aku tahu kan. Cara mukelih kaku tu pelik je. Neh. Nak tolong rakyat. Tak takut tak tahu, tahu dah sudah ha. Neh. Ha ni layang kita ha. Habis minum air 2 3 jam, 4 ke 2 ke 3 dah. Kita nak balik ha, bayar tik dia. 50 ya. Dari baik cakap dengan kita sembang. Wi 50 ya. Kalau kita banyak tik 200 ya. Nak. Ha dah teman abang kali malam ni. Abang tak dak hati dia seorang. Beres bos. Nampak tak? Dah tak suka gitu. Esok pas mayang subuh kita. Tak mayang subuh dah. Faham tak kalau set-set ni? Neh, itu cerita yang berlaku dalam dunia tanah Melayu haprak sekarang. Nampak? Itu kan? Jirau ni ada hak arang pula, ada dak arang pula, ada blessing pula. Nak? Itu bagian jirau. Hak pelacur suku. Nampak? Sosial escort suku pula. Nak? Kita nak pergi di luar negara, ada. Kita nak pergi di Medan, nak duduk 3 malam. Nak? Nak duduk ada kerja di Medan, tak akan nak duduk seorang. Nah, ha, ni online. Boleh pilih yang lama. Nampak lijah leha seni kelema ada belaka. Nah, chatting dengan dia. Boleh tak booking? Boleh. Berapa bulan nak pergi? Ha, 3 malam kita duduk di Medan, duduk di Bandung, dia duduk dalam bilik hotel kita. Jabat Rama ada? Ada. Jabat Rama Terengganu. Tak pergi ni. Jabat Rama ni tak cara. Faham? Itu cerita dia. Nah, orang luar pula nak mari Malaysia. Telefon sudah booking. Faham? Nak pergi duduk apa? Nari. Nak duduk di mana? Tanjung Jara. Tak apa. Awek KL, teman kita. Duduk Tanjung Jara, kita ambil KL, buat gini dah. Nari 6 malam. Dah nari 6 malam, duduk dalam bilik. Nak buat benda? Waktu beri surat Yasin, ngaji. Jadi. Sampak. Tok Imam boleh awek duduk dalam bilik, gitu lah lepoh piyoh. Faham? Lepoh kain pelekat, biung-biung kot tiga. Jangan main. Sebab tu tak usah terbang. Nak? Dia jadi juh. Duk. Haji. Anak dara duduk ngaji. 3 hari, 3 malam duduk dalam bilik. Buat benda. Belajar sifat 20. Tak jadi. Dah main kau kek-kek. Nak? Anak dara duduk tariba belum lari tu janggup.
Tak ada apa-apa selalu. Ya, kakek kerang tidur. Neh. Hak tukang tanda banyak ah dosi.